Okey. Alright. Hari ini kita akan tengok tentang kita dah 3 minggu bincang tentang persiapan seorang pastor. Ya. Dan mungkin dalam 2-3 minggu ini kita akan berbincang tentang hubungan seorang pastor. Maupun dengan keluarga ataupun dengan nombor satu, keluarga. Nombor dua, jemaat-jemaat di gereja. Dan ketiga, community. Ya. Kita mempunyai tanggungjawab yang berlainan. Dan dalam tiap-tiap hubungan ini pun berlainan. Saya pernah berbicara ataupun mempunyai satu conversation dengan anak saya, ya, anak lelaki saya. Dia kata bapa ni nombor satu kawan, nombor dua bapa, nombor tiga pastor. Saya pun gelak lah. Kamu nak saya menjadi pastor kamu ke atau menjadi bapa kamu? Dia pun gelak lah. Jadi bapa lah, jangan jadi pastor. Ada kalanya masalah bukan dengan anak-anak mereka. Masalah ialah dengan kita. Kita sebagai orang dewasa, macam okey, Joseph, kerana kamu lelaki, suami, berlainan dengan Esther. Ya. Saya bukan katakan Esther kurang penting, Joseph penting ke apa, itu bukannya, okey. Tapi kerana kita sebagai lelaki, suami, bapa, ya, mungkinlah tanggungjawab kita lebih berat sikit. Oleh itu, Joseph, kerana kamu sudah kahwin, ada anak kan? John ni belum kahwin lagi. Saluji sudah kahwin, ada anak, ya. Tanggungjawab kita berlainan, lebih berat. Dan ada kalanya ramai pastor mereka tidak tahu bila menjadi seorang pastor dan bila menjadi seorang bapa kepada anak-anaknya. Dan mereka hanya tahu macam mana menjadi seorang pastor untuk anak-anak dia. Anak-anak dia tidak mahu seorang pastor. Dah cukup dalam gereja, dah cukup bapa menjadi pastor. Di rumah, boleh tak lelaki itu menjadi bapa saya? Macam mana? Bergurau dengan anak-anak. Bersenda dengan anak-anak. Kacau dia. Dia tidur kacau sama dia. Ya, borak-borak. Itu yang mereka hendak. Ya. Banyak kali kita lupa. Tak boleh ini, tak boleh itu. Saya bapa, saya pastor. Ya. Nanti orang nak nampak anak saya biadab. Macam mana? Tak ada no manners. Ya. Kelakuan tak elok. Saya seorang pastor semua. Janganlah menjadi pastor saya. Kamu bapa saya, jadi bapalah. Ya. Ada kalanya kita lupa. Lupa. Kerana kita juga ada hubungan. Oleh itu, bukannya senang. Saya tahu. Ya, menjadi seorang pastor, lepas tu ada keluarga, bukannya senang. Apa yang senang? Isteri, suami, lagi susah. Ya. Apakah cara-cara suami, isteri terutamanya? Ya, kalau suami menjadi main pastor, pastor tu, apakah cara-cara isteri? Apakah tanggungjawab isteri? Ya, untuk menolong, support pada suami sebagai pastor. Ya. Kita tengok. Alright. Nanti ya. Okey, tengok di sini ya, saya ada 3 ayat. Tujuan perkahwinan. Tengok. Okey. Joseph boleh tolong baca Kejadian 2:18.
Yang di screen kah, Pastor? Ya. Nampak? Nampak. Okey, bagus. Lalu Tuhan Allah berkata, tidak baik manusia hidup sendirian, aku akan membuat teman yang cocok untuk membantunya. Kejadian 2:18. Okey. Esther nombor 2, Kejadian 2:24. Itulah sebabnya orang laki-laki meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, lalu keduanya menjadi satu. Okey. Nombor 3, John Gindi ya. Amsal Ya. 19:14. Rumah dan harta bisa diperoleh dari orang tua, tetapi istri yang bijaksana adalah karunia dari Tuhan. Amsal Okey. 19 ayat 14. Mari kita bincang sedikit ya tentang ketiga-tiga ayat di sini. Nombor 1 ialah Kejadian ya 2:18 mengatakan bahawa tidak baik manusia hidup sendirian. Right? Oleh itu Hawa dicipta untuk membantu. Ya. Saya tidak mengatakan bahawa isteri itu ialah pembantu rumah. Tidak, bukan. Dia bukan pembantu rumah. Right? Esther, okey ah? Nanti Esther, right? Okay. Isteri itu dia menjadi bukan pembantu rumah, tapi dia support lah. Apa tu support lah? Um, apa perkataan Melayu untuk support? Penolong ah, you know? Penolong secara moral, fizikal mungkin kurang, ya, moral, mental, ya. Ya, itulah tugas. Kalau isteri menjadi main pastor, suami dia juga kena menjadi penolong. Ya. Tapi ya, itu yang kita katakan. Tengok Kejadian 2:24 ya. Itulah sebabnya orang lelaki-lelaki dan meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan isteri dia. Ya. Bersatu dengan isteri dia. Okey. Macam mana kamu nak bincang? Laki-laki meninggalkan ayah dan ibunya. Bye-bye, bapa, mak. Betul tak? Boleh siapa terangkan di sini? Mungkin secara fisik tidak meninggalkan pastor, tapi mungkin dalam hubungan mungkin kalau kita sudah berkeluarga, itu kita sudah membina satu keluarga, sudah terpisah lah dari ibu bapak kita. Kita sudah apa yang terpisah? Mengenai urusan-urusan keluarga lah. Orang tua tidak berhak lagi untuk campur dalam urusan keluarga kita lah. Macam itu. Joseph, setuju? Joseph orang dah kahwin ah. Setuju? Setuju, Pastor. Karena firman Tuhan juga ajar begitu. Kalau daripada firman Tuhan, baiklah laki-laki itu meninggalkan, bilang firman Tuhan, orang tua lah keluarganya ketika mau membangun pernikahan lah. Jadi tafsirannya adalah apabila pribadi yang sudah berkomitmen untuk mau bersuami istri ataupun berkawin lah kan, jadi tanggung jawab itu akan lebih berat kepada hubungan suami istri berbanding kepada bertanggung jawab terhadap orang tua, ya. Jadi ada banyak persoalan kalau konteks pelayanan di orang Bumi Putra, Pastor. Banyak yang sedang bergumul di dalam masalah ini, saya akui. Karena sepertinya hubungan perkawinan itu boleh dicabar oleh hubungan
terhadap orang tua. Maksud saya Macam mana? adalah Ya. hubungan, Explain please, explain. ya, maksud saya adalah hubungan, contoh saya guna di sini. Ada satu pasangan yang sudah bernikah, awal pernikahan lah, awal perkawinan selama mungkin kurang 10 tahun. Hmm. Dan kedua-dua orang tua pasangan tersebut masih ada. Nah, masih ada. Masih Nah, ada, yang okey. di sini cabarannya eh, berlaku, Pak Pastor, dalam konteks sekarang di antara masyarakat yang Orang ada Bumi sekarang Putra. adalah ya Bumi Putra kebanyakan, yaitu memberatkan, lebih mengutamakan orang tua, parents, Okey. berbanding Mengutamakan orang tua. berbanding hubungan pernikahan. So which is not right. Yeah. So the first priority Why is not dalam right? hubungan, Kenapa? Kenapa tak elok? Kenapa? ya, by saying so, I'm not saying that tidak juga mengatakan bahwa kita melupakan orang tua. But why marriage is menjadi satu top priority adalah sebab dalam kehidupan kita hanya pernah bersumpah di hadapan Allah, we make a vow di hadapan Allah, di hadapan jemaat terhadap suami dan istri. Ya, itu berlaku di situ. Manakala terhadap orang tua tidak ada sumpah. Ya, jadi ketika hubungan suami istri itu berlaku terhadap seseorang, panggilan di dalam hubungan suami istri itu lebih tinggi daripada panggilan terhadap panggilan tanggung jawab terhadap orang tua. Memiliki ketetapan ini tidak menyatakan bahwa orang tua tidak penting. Tetapi di atas tanggung jawab kita kepada orang tua itu adalah lebih penting hubungan kita di dalam pernikahan suami istri. Ya. Bagus. Itu pasti. Siapa Sebab lagi? adanya cabarannya di sini Pastor yang praktikal lah. Apa tu? Lebih memilih orang tua berbanding daripada istri ataupun suami. Itu berlaku di lapangan ya. Berlaku. Ya. Benar. Ada kalanya tak ada siapa yang benar ataupun salah, ataupun siapa yang betul salah, ya. There's no right or wrong. Ada kalanya kerana nombor satu, culture. Culture itu apa? Culture. Budaya. Tiap-tiap budaya masing-masing. Dan juga ada kalanya suku-suku bangsa berlainan kan? Ada kalanya, ya, Bidayu, Kadazan ada berlainan. Cina, kami ada Hokkien, ada Cantonese, ada Hakka. Ada kalanya suku-suku itu ada berlainan sedikit. Ya. Dan ya, ia akan berlaku. Tak ada siapa yang salah atau betul. Ada kalanya kerana budaya dan juga latar belakang keluarga. Ya. Dan isteri saya dan mak saya, ya, dah big difference. 30 tahun. Ya. Macam saya dan bapa saya, beza kami 30 tahun. Pemikiran semua berlainan. Ya. Itulah apabila kalau saya memilih ataupun saya membaca mencari nota-nota, ya, baca, saya kena berhati-hati. Kerana banyak kali budaya kita meniru budaya barat.
masuk dalam gereja. Budaya Barat biasanya apabila anak-anak mereka dah sampai umur 18 ataupun 21 tahun, ya, mereka tidak inginkan anak-anak mereka tinggal dengan mereka. Keluar. Sewa bilik keluar. Pergi college, ya, keluar bekerja ke apa ke, kurang. Tapi budaya kita di sini, anak-anak tinggal dengan bapa, dengan di rumah. Ada kalanya kalau rumah itu cukup besar, kalau anak dia kahwin, ya, anak dia akan duduk sekali dengan mertua. Betul tak? Semacam di perjanjian lama. Okeylah, misalnya Abraham, ya, Ishak, anak dia tinggal dengan bapa. Walaupun anak dia dah dewasa, dah kahwin, ada anak-anak, dia masih duduk. Mereka satu bumbung. Oleh itu, apabila Alkitab mengatakan bahawa laki-laki meninggalkan ayah dan ibunya bukan sekadar fizikal. Tidak, tapi lebih dengan mental. Sekarang saya dah menjadi suami. Saya menjadi ketua keluarga. Ya, saya ada tanggungjawab untuk isteri saya dan juga anak-anak saya. Walaupun saya duduk dengan bapa, ya, dalam keluarga saya, ya, tetapi saya mempunyai keluarga saya sendiri. Ataupun bapa saya ada beberapa anak lelaki. Saya sulung, ada anak tengah, ya. Saya ada adik-adik lelaki, semua duduk dalam satu rumah. Tetapi tiap-tiap mempunyai keluarga masing-masing. Adik lelaki saya ada isteri, ada anak. Dia itu keluarga dia. Tetapi kita semua duduk sekali. Faham tak? Ya, itu budaya dalam perjanjian lama dan juga budaya-budaya dalam kita, kan, suku-suku kaum. Cina, dulu di Cina sama juga. Perkampungan di Sabah Sarawak sama juga, kan? Ya, ketua kampung duduk sekali, itu anak pertama saya, anak kedua saya. Ya, mungkin mereka mempunyai bilik-bilik berlainan, tapi sekali satu bumbung. Ya. Oleh itu, apabila kita baca, lelaki harus meninggalkan ayah ibunya. Sekarang saya tidak akan mendengar nasihat. Ya, tidak akan mendengar nasihat dari ayah dan ibu. Saya hanya mendengar nasihat dari isteri. Itu salah. Ya, itu bukan kehendak di Kejadian 2:24. Apa yang Kejadian 2:24 mengatakan ialah meninggalkan ayah dan ibunya, ialah meninggalkan secara mental. Kerana sekarang saya mempunyai keluarga saya sendiri. Saya harus membuat keputusan untuk keluarga saya, anak-anak saya. Ya, kalau saya hendak nak nasihat, mungkin saya akan tanya bapa. Kerana dia pun bapa saya, dia mempunyai pengalaman sebagai suami, sebagai bapa, ya. Mungkin saya akan meminta nasihat dari bapa saya. Tapi sayalah bertanggungjawab untuk keluarga saya. Faham? Ada siapa-siapa yang ingin bertanya soalan ataupun tambah dengan apa yang telah saya katakan? Ada? Ya, saya setuju juga yang seperti katalah, sebab kebanyakan sekarang kan ada yang memilih masih lagi tinggal bersama-sama dengan orang tua lah, parents lah, walaupun sudah berkawin. Mungkin karenanya tuntutan ekonomi, ya. Ekonomi not be able to ada rumah sendiri.
Cuma ya, cuma perlu persiapan mental lah, sebab jauh lebih akan adanya campur tangan di dalam pengurusan keluarga. Jadi Betul. itu diantaranya, sebab itu saya setuju dengan pastor, sebab persiapan mental Hmm. itu penting lah. Meninggalkan parent apa nama itu, daripada mental lah ya. Logik Jadi apa kalau ya, pengaturan dia itu mungkin agak sedikit berbeza, pengaturan di dalam keluarga, sebab ah, dia melibatkan juga hidup privasi. Privasi satu, dan juga pengurusan di dalam rumah lah. Dalam rumah kadang-kadang sebabnya mungkin akan melibatkan contoh eh, eh, tanggung jawab di dalam suami istri, bermula dengan suami istri, lepas itu mungkin ada anak, contoh kan, akan berlanjutan seperti itulah. Nah, apabila masih lagi tinggal di dalam satu rumah yang sama bersama dengan parent, uh, mungkin perlu difikirkan satu cara untuk contoh keperluan dapur. Siapa beli beras, siapa beli tongges. karena kita ah masih karena kita masih dalam satu rumah yang sama. So uh, jadi itu boleh menjadi satu, kalau tidak ada apa nama itu persetujuan yang baik, itu boleh, it can become an issue lah, boleh isu jadi ya isu. Ya, ya, memang ya. ya. So need to be ready secara mental lah. Ya, but best if kalau boleh usahakan tinggal sendiri terlebih dahulu lah, try to build family sendiri dulu lah. But if there is no option, for example, uh, take it as a temporary solutions lah. Untuk apa tu to avoid apa tu avoid Mengelak. ya, untuk mengelakkan apa-apa perselisihan ataupun misunderstanding semua. My opinion, okay, kamu semua tak perlu ikutlah. My opinion is lebih elok duduk tanpa orang tua lah. Tanpa orang tua. Supaya saya akan lebih berdikari, lebih tahu cara-cara untuk membuat keputusan untuk keluarga saya sendiri. Kecuali orang tua saya ada masalah kesihatan, mereka perlu dijaga, ya, ataupun mereka kena pergi tengok doktor lah, ya, kesihatan, doktor, ataupun cara ekonomi. Ya. Macam bapa mertua saya, sebelum dia meninggal lah, bapa mertua saya sebenarnya isteri saya pernah panggil dia, datanglah Pak, duduk dengan kami, ya. Dia kata tidak. Kenapa? Kerana saya ada rumah saya sendiri, kenapa nak duduk dengan dia orang? Okeylah. Tapi bapa seorang aja, lelaki Ya, mak mertua saya dah meninggal, tinggal bapa mertua saya seorang. Anak-anak semua duduk di rumah lain. Isteri saya pun kata dia kesian lah duduk seorang. Boleh tak? Dia pun tanya saya, boleh tak dia duduk dengan kita di sini? Boleh, saya kata boleh. No problem. Tapi dia kata tidak. Dia kata tidak. Dan dia pun ada beritahu kami bahawa kamu semua ada keluarga masing-masing. Ya, uruslah keluarga masing-masing. Kalau saya ada masalah, saya akan call you orang. Kalau tidak, okeylah. Ya.
Itu kehendak dia. Bagus. Okey. Oleh itu kita mengatakan bahawa meninggalkan ayah dan ibu ni bukan sekadar fizikal. Bye bye. Dari hari ini saya akan bersama-sama dengan isteri. Jangan panggil saya akan panggil kamu. Don't call me, I call you. Bukan ya. Tetapi secara psikologi. Alright. Lagi siapa? Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa yang nak tambah? Kalau tidak, ya kita akan ambil take a break. Kita rehat sekejap. Ya, kita akan berbincang sedikit tentang tujuan perkahwinan. Kenapa kita kahwin? Ya. Kita semua di sini orang dewasa lah. Kita boleh berbincang sedikit ya tentang suami isteri, ya kehendak ya semua ya. Okey. Keperluan ya semua. Tujuan perkahwinan. Okey, Johnny sudah kahwin ke belum kahwin? Belum lagi kan? Ada girlfriend? Belum lagi kan? Mau kahwin? Mau. Okey, kenapa? Untuk teruskan generasi, Pastor. Bagus. Okey. Tak ada salah ya. Ya. Joseph, ya. Siapa salah? Okey. Ya, Pastor. Secara umum, kenapa seseorang itu kahwin? Ya? Apakah tujuan perkahwinan? Ya, kalau menurut saya perkawinan memperlengkapkan lah. Ya, satu saya mana tahu macam mana mau cakap. Cakap yang apa yang boleh lah. Macam saya katakan lah, okey, kita okey. Mungkin saya akan tak nak belajar, ya, belajar tentang tujuan perkahwinan. Nombor satu, ialah tujuan tu ialah untuk memenuhi keperluan fizikal dan mental. Ya, itu memang tidak dapat dinafikan, ya, ataupun tidak dapat membantah bahawa kita mempunyai keperluan fizikal. Sebenarnya perkahwinan tu melindungi, menolong, melindungi keperluan. Ya. Kalau tidak, kita terlalu too open lah, terlalu terbuka, terlalu Cina kata cincai-cincai lah kan. Ya. Mungkin mungkin kita akan melakukan kesalahan, berzina semua ya. Kerana itu keperluan. Ya. Kalau kita dah kahwin, ya, keperluan itu dipenuhi oleh suami ataupun isteri secara apa tu, no problem, tak ada masalah. Ya, fizikal tu dan juga mental. Banyak kali kita bersendirian, tak ada sesiapa yang boleh kita bincang, ya, apa yang kita boleh kalau kita ada masalah, suami isteri boleh membantu, boleh berkongsi. Ya, open our mind, lebarkan pemikiran kita. Terutamanya sebagai kita belum lagi bincang tentang stres semua. Seorang pastor mungkin lain bulan lah, ya, tentang apakah stres yang kita akan mengalami semua ya. Kalau kita ada pembantu ataupun kita ada penolong, kita ada mate satu orang, suami ataupun isteri, kita boleh bincang. Begini. Ya. Mungkin mereka boleh beri pandangan. Ya, pandangan. Itulah keperluan.
fizikal dan juga mental. Ya. Dan juga nombor 2, ia dapat menolong dan memberi perumpamaan pada orang lain. We become an example. Kita menjadi satu perumpamaan. Teladan. Ya. Orang nampak, mereka tahu, ya, inilah sesuatu. Kerana macam Esther katakan, itu memang tercatat dalam Alkitab. Suami isteri kan? Ya, bukan sesuatu yang kita cipta. Tak, itu memang dalam Alkitab. Ya, suami isteri dan juga untuk mengembangkan kerajaan Tuhan. Keluarga. Orang lain nampak. Dan juga kita memberi satu teladan. Suami mengasihi isteri, isteri mengasihi suami dan mempunyai satu keluarga yang sehat. Ya, orang nampak, inilah cara-caranya. Ya, cara-caranya menubuhkan ataupun ya, inilah caranya yang berumah tangga semacam Alkitab. Ya. Kita memberi satu teladan. Dan kita lebih bersiap sedia untuk menasihati orang yang mungkin menghadapi masalah dalam perkahwinan mereka. Banyak kan? Banyak. Banyak keluarga suami isteri mempunyai masalah. Masalah fizikal, masalah kewangan, masalah dengan anak-anak. Ya. Anak perempuan saya baru melahirkan anak, sekarang saya ada cucu. Ya. Saya pun beritahu mereka. Belum lagi. Sekarang kamu semua okey kerana datuk, nenek-nenek ada di sini. Kalau tidak, ya, banyak kena urus. Oleh itu, jangan. Saya pun beritahu mereka, anak perempuan saya dan juga suami dia. Ya. Jangan sekali-kali bertengkar kerana anak. Ya, banyak masalah. Timing lah, semualah, kerja lah. Ya. Oleh itu kena duduk dan cari penyelesaian. Ya. Kalau pastor dan juga ada keluarga isteri, kita boleh memberi nasihat pada suami-suami ataupun isteri-isteri. Kalau saya bujang, ada kalanya mereka berkata, betul tak? Kamu pun tak ada pengalaman. Macam mana nak menasihati orang lain? Mungkin mereka akan tanya begini. Ya. Oleh itu akan membantu. Kalau kita berumah tangga, ia membantu dalam pelayanan. Dan penting, apa yang kita bincang di sini ialah tentang pelayanan seorang pastor. Ya, kalau kamu bukan orang pastor, biarkanlah. I don't care, Kerana kamu seorang pastor, inilah sesuatu contoh yang boleh, ya, jemaat-jemaat mencontohi dan belajar, ya, dari kita sebagai pelayan. Dan juga kita tujuannya ialah untuk mengenai cara-cara untuk memperbaiki kehidupan mereka bersama. Ya, hidup lebih lengkap. Dan juga menjadi modal yang baik untuk orang lain. Saya tak pastilah seluruh dunia. Apa yang saya tahu mungkin di Eropah ataupun di Amerika, ya, sekarang 3 perkahwinan, 2 perceraian. 3 perkahwinan, 2 perceraian. Ayuh. Malaysia belum lagi lah. Malaysia dah 3 perkahwinan, 1, ya, 1 perceraian. Itu pun serius. Mereka kahwin untuk bercerai. Ayo, my goodness. Kan? So, tak ada.
Oleh itu boleh tak gereja menjadi modal yang baik untuk orang lain. Berkahwin bukan untuk bercerai. Berkahwin ialah untuk memenuhi keperluan fizikal dan mental. Boleh tak? Ya. Dan sekarang perceraian banyak dalam gereja juga. Ya. Keluarga porak keranda. Ya. Mess up keluarga. Anak perempuan, anak lelaki tak dengar kata-kata bapa, ibu, banyak kes. Ya. Boleh tak keluarga menjadi modal? Oleh itu sebagai seorang pastor kita harus tahu cara-cara untuk menolong jemaat-jemaat kita. Okey ya? Apakah peranan? Peranan. The role in marriage, peranan. Tiap-tiap orang mempunyai peranan-peranan yang berlainan. Suami peranan lain, isteri berlainan, anak-anak juga berlainan. Ya. Terutamanya di sini siapa ada anak umur dia lebih daripada 15 tahun, ada tak? Joseph anak lagi muda. Esther ada? Yang besar saya 16 tahun, Pastor. Wow. Okay. Saluji, anak berapa umur? Belum bos ya? Belum ada anak. Ya. Okay. Okay. Alright. Boleh sesiapa tak berkongsi ataupun berbincang di sini apa yang dapat kamu belajar dari keempat ataupun ketiga ayat-ayat di sini tentang suami, tentang isteri. Buka mic dan bincang. Ya, Joseph. Efesus 5:21-23 menjelaskan tentang bagaimana hubungan suami istri berfungsi lah. Ya, istri kepada suami itu hormat, suami kepada istri kasih. Digambarkan hubungan ini seperti hubungan Kristus dengan gerejanya lah. Ya, hubungan daripada istri kepada seorang suami itu yaitu tunduk. Ya, penundukan seorang istri kepada suami sama seperti gereja tunduk kepada Kristus lah. Kristus yang berkuasa atas gereja. Dan penundukan ini bukan bermaksud merendahkan, tetapi dalam hubungan suami istri penundukan seperti ini adalah memperlengkapi, di mana ketika ada penundukan istri terhadap suami, timbal balik daripada hubungan tindakan itu adalah si suami mengasihi sama seperti Kristus mengasihi jemaatnya. Ya, jadi sangat penting lah. Itu daripada refleksi daripada Efesus lah, Efesus pasal 5 21-33. Ya, jadi kalau berlakunya penundukan itu, penundukan kadang-kadang kalau hanya berbahas tentang penundukan sepertinya tidak balance secara general, in general. Ya, memang. But kalau kita lihat teks ini sangat balance lah, I may say balance, ataupun sangat baik lah, yang mana walaupun ada penundukan daripada si istri, tapi tanggung jawab suami itu juga besar. Sebab ketika dia mengasihi seorang istri, itu disamakan seperti Kristus mengasihi jemaat, itu bukan senang.
Ya, di mana itu menuntut banyak pengorbanan juga lah. Ya, itu yang saya inginkan. Ya, Ya, Joseph beritahu macam mana Kristus mengasihi gerejanya, macam mana. hmm, Nombor satu, korban. betul. Ya, ataupun memberi Mem- nyawa. Ya, korban lah, ya, sacrifice kan. ya rela untuk berkorban lah, memberi Rela nyawa untuk berkorban. diri. Ya, memang. Ya, ya itu pas sangat-sangat sangat teguh lah ini kalau saya. Efesus ini. Memang. Kadang kalau tidak didalami dengan baik, eh, ada orang guna firman Tuhan yang dengan cara salah, bahwa si istri harus tunduk kepada suami, tetapi Yap. suami gagal mengasihi istri. Itu Benar. salah juga Benar. ya. Ya, Tunduk aja. Apa yang saya beritahu, buat aja. Wow. Ambil air, buat teh. Oh. ya. Okey. Bagus. Orang lain? Si Joni, dia mau kawin, dia bilang. Johnny. Oh, mama, saya mau kawin. Kalau daripada saya rasa tidak juga banyak lah, so Pastor Joe sudah simpulkan di sana. Tapi mungkin daripada memang saya nampak banyak yang tidak adil lah juga, sebab macam yang kurang adil lah kalau secara lihat secara dunia begitu kan. So, apalagi dengan sekarang banyak daripada pemikiran liberalism yang orang percaya bahwa wanita itu setara dengan lelaki begitu. So apa yang lelaki ada apa yang lelaki privilege yang lelaki ada, sebenarnya perempuan pun harus ada begitu. Itu adalah maksud justice dan adil lah bagi dorang untuk yang dunia begitu. Tapi secara yang saya lihat daripada Efesus sendiri, ucap si istri harus tunduk kepada suami. Kalau suami mengasihi istri seperti Kristus begitu. So saya nampak memang ada peranan antara dua itulah. Tapi dalam Galatia 3 ayat 28 Tuhan sudah simpulkan yang kita semua sama di mata Tuhan, baik hamba ataupun orang merdeka, baik istri ataupun suami, baik bapak ataupun seorang anak. So itu sajalah Pastor. Yang paling saya rasa yang saya rasa hit di hati saya adalah tentang kesaksian. Dalam 1 Petrus 3 ayat 1 hingga 7 dia mengatakan yang macam mana kau mau lihat kesaksian ataupun kebaikan seorang suami itu adalah daripada kesaksian seorang istri, dia bilang. So mungkin apa dia bilang dalam 1 Petrus 1 baca begini. Kalau kesaksian istri kamu itu baik ataupun baik dilihat oleh mata orang, gantung sudah punya macam begitulah Pastor. No problem. Dia tiba-tiba ada lari sudah. Oke, Esther. Jin. Ya. Paham. Belum ada pengalaman Mbak itu. Ya, Pastor. Ya sama tadi ya, ini jelas firman Tuhan itu mengenai bagaimana hubungan bagaimana cara seorang istri di hadapan suami ya. Ini firman Tuhan jelaslah bagaimana
seharusnya seorang istri kepada suami ya, harus tunduk ya, harus tunduk kepada suami karena istri adalah hanya penolong. Nah, jadi penolong itu ya hanya sebagai penolong saja, bukan menjadi mengatur suami dan tidak boleh dia mengarahkan suami ya, karena dia hanya penolong. Tetapi yang menjadi pemimpin itu tetap adalah suami. Jadi istri harus tunduk ya, tunduk kepada suami. Ya itulah ada firman Tuhan. Ya walaupun banyak juga istri-istri tidak boleh melakukan ini. Ada juga yang istri menjadi queen control ya, mengatur, Kontrol. mengarahkan suami. Ya, memang bukan semua istri lah boleh melakukan. Ada juga yang sudah tahu firman Tuhan pun, tapi memang ya itulah karakter manusia ini memang masih juga apa ya, kedagingan apa semua ya. Memang sangat apalagi istri-istri memang sangat, kalau apalagi ya dia punya gaji daripada suami lebih besar, wah memang itu akan dia merendahkan suami lah, tak ada tunduk sama suami. Ya, yang sekitar. Padahal firman Tuhan katakan tunduklah pada suami, tapi ketundukan ini memang sangat susah lah. Sangat susah dilakukan tanpa kasih Tuhan lah. Tanpa kasih Tuhan. Kalau memang kita tidak ada kasih Tuhan itu sangat sulit, apalagi seorang perempuan ya, memang sangat sulit tunduk. Tunduk itu saya perempuan lah. Kadang kita rasa kita ini kalau sudah hebat memang sangat susah lah kalau mau tunduk. Tapi karena kasih Tuhan, kita ada kasih Tuhan, kita boleh tunduk. Walaupun suami kita mungkin jahat ataupun kasar kepada kita, tapi karena kasih Tuhan kita tunduk. Itu semua karena kasih Tuhan lah. Kita boleh lakukan ini, firman ini. Karena kalau tidak kita memang istri-istri tidak boleh tunduk lah pada suami ya. Pada suami, apalagi suami kita yang memang kasar, tidak ada mengasihi kita, tidak pedulikan kita. Nah, padahal dan pada suami juga ini sangat menuntut mengasihi. Padahal banyak juga walaupun pastor-pastor banyak juga tidak mengasihi istri kan. Dia pentingkan pelayanan, dia tak mau tolong istri di rumah. Dia alasan dia mungkin banyak juga penat pelayanan lah. Penat ini, itu tugas kamu lah, urus anak, mendidik anak. Mereka macam membiarkan tanggung jawab itu hanya pada istri ya. Kalau si suami lah. Jadi memang firman Tuhan sudah ajar sebenarnya bagaimana cara hidup suami istri itu. Apalagi yang sudah di dalam Tuhan. Tapi itulah, ini masih belum lagi lah kita boleh terapkan ya dalam kehidupan kita. Tapi semuanya karena kasih Tuhan lah. Kalau kita sudah benar-benar takut akan Tuhan, mengasihi Tuhan, memang ini bolehlah kita lakukan. Mungkin tidak sempurna lah, tidak sempurna kita lakukan, tapi kita belajarlah boleh melakukannya, mengasihi suami, tunduk pada suami, bahkan suami pun belajarlah untuk mengasihi istri lah. Tolong-tolong itu tak ada masalah. Mungkin egonya terlalu tinggi ya, Pastor. Lelaki kan egonya sangat besar ya. Ya, ego lelaki sebab dia rasa dia tak macam rendah lah kalau dia macam menolong istri cuci pinggan kah, sapu rumah kah, macam dia rasa itu bukan kerja saya lah kan. Itulah masalah dia ya, yang saya alami sendiri dan saya pun melihat banyak juga rumah tangga yang sebegitu. Jadi itulah firman ini berperanan sangat penting lah firman Tuhan untuk diajarkan supaya juga keluarga-keluarga bolehlah mengubah ya keadaan keluarga mereka ya supaya menjadi berkat bagi orang. Itulah Pastor. Terus. Saluji. Ya, Pastor. Ya, boleh berkongsi sedikit apa yang kamu baca di sini. Ya, aku renungkan dalam firman ini semualah. Kan ini tadi berkaitan dengan suami istri. Jadi kalau kita lihat sebelum kita saya masuk kepada suami istri, saya masukkan dulu kepada perhambaan lah. Perhambaan. Kalau dulu kan bangsa Israel ataupun sebenarnya bangsa orang asli sebenarnya pun di perhambaan juga lah. Jadi saya lihat daripada bahagian ini, bila orang katakan turut itu maksudnya kita harus jadi hamba lah
kepada Tuhan kita. Itu. Tapi Tuhan telah memutuskan perkataan ini. Dia mengatakan turut itu bukan hamba lagi. Tapi kita supaya ada hak sendiri untuk bersuara dan ada batas je lah maksudnya. Jadi sama juga sama isteri. Maksudnya kalau kita sudah satu keluarga, satu tubuh, kita tak boleh jadi hamba lagi. Kita harus bebas. Ada hak masing-masing. Jadi ada kesukaan sendiri, ada pilihan sendiri. Walaupun dalam satu keluarga lah. Tapi itulah, dia harus bekerja sama dalam keadaan ini. Itu apa yang saya lihat, dan juga setiap pribadi itu mesti memberi kasih lah satu sama lain. Kasih itu penting sebenarnya bagi saya lihat di sini. Sebab kalau kita sudah ada satu rumah dan kita sudah jadi suami istri, maka kita harus memberi kasih. Bukan dia yang bagi kasih, kita sama-sama memberi kasih. Jadi kalau kita memberi kasih sama, maksudnya kita membina satu rumah sebegitu. Menguatkan keadaan itu. Itulah apa saya faham. John, ada Ya, apa-apa dari kamu, yang boleh tambah? Oke, mungkin saya tambah sedikit lah, Pastor. Go ahead. No problem. Oke, kalau daripada pendapat Pastor Joseph, dari Brother Johnny, dari Bah, dari Ibu Esther, saya setuju sekali dengan pendapat dari Ibu Esther tadi. Banyak poin yang dikeluarkan oleh Ibu Esther. Dan mungkin saya tambah sedikit dari Kolose. Mungkin kalau dari Kolose juga ditambahkan juga dengan peranan anak-anak. Kalau tadi kita melihat di mana peranan suami, peranan istri, di mana istri tunduk kepada suami dan suami mengasihi istri dan sebagainya. Mungkin kalau juga daripada peranan anak-anak, ini juga hubungan juga berkaitan dengan institusi kekeluargaan, saya rasa Pastor. Bukan saja tentang suami dan istri, betul juga berkaitan dengan anak-anak dan juga memerlukan tanggung jawab anak-anak untuk membentuk satu keluarga yang baik lah, ataupun satu keluarga yang sempurna di hadapan Tuhan dan di dalam keluarga tersebut lah. Memerlukan juga peranan anak-anak, di mana kalau di dalam Kolose 3:20 juga dikatakan, anak-anak turutilah perintah ibu bapa dalam segala perkara, karena demikianlah yang diredai Tuhan. Dan mungkin memerlukan pendapat juga daripada rakan-rakan semua. Segala perkara di sini mungkin perlu diperhatikan sedikit lah, saya rasa Pastor. Bukan semua perintah yang diberikan oleh ibu bapa, segala perintah yang mungkin tidak menyenangkan hati Tuhan, adakah perlu anak-anak tersebut melakukannya atau tidak, itu perlu difikirkan lagi. Tetapi sebaik-baiknya anak-anak pasti memberikan perintah, pasti memberikan nasihat yang baik kepada anak-anak. Karena kalau di firman Tuhan juga dikatakan, sejahat-jahat ibu bapa sekalipun, dia tidak akan memberikan ular kepada anak dia. Dia pasti akan memberikan yang terbaik kepada anak-anak dia. Oke, itu saja Pastor. John, Bapak John juga seorang pastor kan? Pemimpin saya Pastor. Oh, pemimpin lah. Oh, okay. Bagus ya. Tentang penjelasan dan juga perkongsian ya. Dan kita dari perkongsian tadi kita nampak kita boleh belajar ya cara-cara, dan juga ada kalanya banyak kali ya kerana budaya, apa yang kita katakan Joseph ingatlah kan ya, itu kerana budaya kita ya. Semacam orang Cina ataupun orang India, right, lelaki India terutamanya suami-suami ya Cina sama juga tak akan masuk dapur no. Esther, jangan ingat nak suami tolong cuci pinggan mangkuk sorry tak ada. Itu kerja isteri dan juga anak perempuan itu kerja rumah, kerja perempuan ya. Macam kalau macam India, saya pernah kerana saya ada kawan India, dia katakan bahawa lelaki dan suami mereka kalau orang datang tetamu datang rumah ya, lelaki dan juga suami mereka
berbincang di ruang tamu. Isteri perempuan mereka berbincang di dapur. Tak gaul loh, tak ada. Melayu sama juga. Kan? Ingat tak? Melayu sama juga. Ya, itu budaya Asia, budaya kita di sini. Saya percaya orang-orang di Sabah Sarawak sama juga. Kan? Lelaki, perempuan asing. Bergaul, berborak semua asing. Ya. Lelaki, suami-suami lelaki ataupun anak-anak lelaki, mereka berbincang di ruang tamu. Perempuan ke isteri ke semua di dapur. Betul tak? Kan? Ya. Oleh itu apabila kita menjadi orang percaya Kristian, ada kalanya budaya memang bercanggah. Dan kita harus balance. Apa yang elok, apa yang tak elok. Ya. Oleh itu kita harus tahu. Itu mengambil cerdik pandai. Wisdom. Ya. Tiap-tiap keluarga, tiap-tiap budaya berlainan. Kalau saya pergi Sarawak, saya kena belajar ataupun perhati apakah budaya mereka. Jangan sekali-sekala saya masuk kata, kamu orang tak elok lah, jangan ikut ni. Ikut kami di Bandar, di Kuala Lumpur, sebagai seorang Cina semua. Halo, pastor, kami sini bukan Cina lah, kami sini Iban lah. Saya tak sensitif. Faham? Oleh itu kita harus belajar tentang budaya-budaya dan orang-orang. Ya. Tiap-tiap budaya berlainan. Ya. Dan kita kena ubah suai. Adjust. Apakah peranan suami dan isteri? Nombor satu ialah kasih suami adalah kasih yang mengkorbankan diri. Apa tadi kita katakan kan? Joseph, ingat kan? Ya, Yesus mengasihi gereja. Korban. Ya, korban. Nombor dua, dengan tunduk. Esther katakan kan, tunduk kepada suaminya, seorang isteri menunjukkan kasih Kristus kepada gereja. Itulah cara. Suami berkuasa atas rumah di mana ahli keluarga mempunyai persamaan kerohanian. Ya, kerohanian. Okay ya. Jangan risau. Semua ini ada dalam YouTube. Kamu boleh ulang kaji untuk ujian yang lain. Okay. Okay. Apakah pasangan sebagai penolong? Esther, ingat tak? Ya, isteri sebagai penolong. Ya. Di rumah dan juga di gereja. Nombor satu, pasangan pastor boleh memikul tanggungjawab di gereja, tetapi dia harus menggunakan budi bicara yang sesuai. Bukan senang kan? Esther, kan? Bukan senang kan? Orang kata kamu ni angkuh lah, tak tahu senyum lah. Halo, tak tahu senyum lah pun macam dosa kan? Kan? Tak tahu senyum lah. Saya bukannya peramal, saya bukannya pelawak, ya. Tak boleh. Isteri pastor mesti tahu cara bersenyum. Mesti tahu cara berpakaian. Betul tak? Itu pakaian isteri pastor begini. Ada lubang. Mengatakan bahawa gereja tidak tahu membiayai pastor. Anak-anak dia, isteri dia pakai baju berlubang. Ada tak? Ada? Tengok. Ini memberi satu pressure, tekanan. Ya. Oleh itu, suami-suami, mereka harus sensitif ya, dengan tekanan-tekanan yang terkena pada isteri-isteri. Ya. Isteri. Jalan tak elok, kena hantam. Tak tahu cakap, kena hantam. Tak tahu tersenyum, kena hantam. Pakai baju pun kena.
Tak tahu apa lagi lah. Cara-cara memakan lah pun kena lah nantilah. Guna sudu lah, guna tangan lah, semua lah. Ya, itulah. Bukan senang. Bukan senang. Yang penting yang penting sekali, after everything, selepas semuanya, yang penting sekali akhirnya ialah suami isteri. Akhirnya everything suami isteri. Ada gereja, ada anak-anak. Anak-anak pun juga not priority. Kenapa? Anak-anak mereka boleh tumbuh, mereka boleh besar, mereka akan meninggalkan kamu semua. Saya pun pernah beritahu anak-anak saya. Satu hari anak lelaki saya 15 tahun. Saya kata mungkin satu hari kamu pergi college. Kalau pergi college lah. Kalau tidak umur 21, 25, kalau kamu pergi kerja, kamu akan tinggalkan rumah ini. Kan? Kecuali kamu nak duduk dengan saya, no problem. Kalau tidak, kalau kamu di luar Papandah, kamu tidak di Kuala Lumpur, di Penang lah, di Sabah ke Sarawak, kamu kena sewa rumah, sewa bilik. Maksudnya kamu akan keluar dari rumah ini. Ya. Anak saya akan besar, mereka akan tinggalkan kita dua. Suami isteri. At the end, akhirnya suami isteri. Kalau suami isteri tak elok, teruk. Ya. Adapun pasangan pendeta tidak perlu terlibat dalam panggilan pastoral sepenuh masa, tetapi yang memberi galakan. Memberi galakan. Tolong. Dan juga pasangan pastor harus menjadi penyokong setia pasangannya. Supporting one another. Ada kala pun menjadi seorang pengkritik yang setia. Bukan untuk membinasa, no. Tapi beri pandangan. Mungkin tak elok lah. Cara-cara berkhutbah lain kali berkhutbah boleh tak? Jangan marah selalu. Marah orang ke apapun kan. Ada kalanya kita tak we are not tak perasan ya. Ada kalanya kita mengguna mic untuk memarahi jemaat-jemaat. Oleh itu kita kena jaga-jaga. Alright. Dan juga pendeta dan pasangannya mesti setia kepada orang yang berkongsi masalah dengan mereka. Setia menyimpan rahsia. Okey? Boleh kita lanjutkan? Ya. Okey, apakah peranan pendeta? Nombor satu, sebagai suami. Tadi kita sudah bincangkan. Ya. Jadi suami. Ya. Suami yang bertimbang rasa, ya, considerate, memahami, saling memahami. Ya. Sebenarnya saya tak tulis di sini ya. 1 Petrus 3:7. Satu Petrus 3:7 mengatakan bahawa bertimbang rasa lah. Terutamanya pada wanita-wanita. Kenapa? Mereka mungkin lebih lemah secara fizikal. Ya, fizikal lebih lemah. Ya. Oleh itu kita harus bertimbang rasa. Ada mungkin ajalah, right? Mungkin ajalah. Ada kalanya wanita-wanita kerana mereka peka tentang emosi. Lebih peka daripada lelaki. Lelakinya lantaklah, tak pedulilah, semua lelaki lah. Satu minum dah habislah semua.
Tapi wanita-wanita mereka lebih peka dan hal emosi. Oleh itu banyak kali emosi perempuan lebih terganggu. Ya. Oleh itu suami-suami lelaki harus memahami dan tahu cara-cara bertimbang rasa pada isteri. Ya. Dan kita harus melayan, hormat. Ingat di sini lelaki kena setia. Memerhati ataupun memelihara cara-cara rohani. Menolong. Ya. Berdoa, membaca kitab. Untuk menolong isteri, menolong anak-anak. Macam mana sebagai seorang ibu ataupun bapa kita menjadi teladan dan juga disiplin. Ya. Saya baru-baru berbincang dengan anak saya, anak lelaki. Lelaki memang susah, lebih susah daripada perempuan. Satu malam, anak lelaki saya beritahu saya, Pak, esok boleh saya berbincang dengan Papa. Saya pun kata dalam hatilah, alamak, ayo bincang. Tapi kita ada satu perbincangan yang baik. Saya tanya dia, kenapa nak berbincang dengan saya? Kenapa tak bincang dengan mak? Ya. Kerana kamu kerana kamu bapa saya. Kamu lelaki. Bertiga kamu pastor. Wahai pastor. Kami berbincang elok. Bagus. Ya. Saya memberi dia beberapa disiplin. Disiplin maksudnya cara-cara hidup, kerana dia memberitahu saya sesuatu, masalah kawan dia, pelajaran dia. Okey, kita ambil step. Ya, saya pun tanya dia, apa yang kamu hendak? Bukan apa yang saya hendak. Apa yang saya hendak itu tak penting. Apa yang kamu hendak? Dan tugas saya sebagai bapa ialah untuk support apa yang kamu nak lakukan. Support. Oleh itu dia pun beritahu saya nak begini. Bapa, bagus. Bagus. Kerja saya ialah untuk support dan menolong. Kalau kamu salah, saya akan beritahu. Kalau okey, jalan. Ya, jalan. Saya pun beritahu dia bahawa tugas saya sebagai bapa pada kamu, terutamanya kamu sebagai anak lelaki, ialah untuk mendorong, mencari satu teladan. Kalau kamu nak ikutlah. Cara hidup saya lah. Kalau tak nak ikut, okeylah, up to you lah. Saya harap saya boleh menjadi satu teladan yang baik untuk kamu. Ya. Dan tugas saya sebagai bapa ialah untuk memelihara keadaan kerohanian mereka. Ya. So far so good, okay? Dan kita juga sebagai pastor, kita juga perlu jaga-jaga, terutamanya tentang hal kewangan. Ya. Sikap tentang hal kewangan. Satu Timotius bukan Timotius 6:10. Siapa tahu ayat ini? Okey, buka kitab. Mari kita bincang sedikit. Timotius 6:10. Boleh? Siapa nak baca? Okey, saya baca Master. Timotius 6:10. Cinta
akan uang punca segala kejahatan. Setengah orang memburu uang dengan begitu tamaknya sampaikan tersesat daripada iman dan akhirnya menanggung berbagai-bagai kesengsaraan jiwa. Inggris kata love of money, kan? Melayu kata tamak. Wang itu bukan masalah, ketamakan itu masalah. Money not a problem. Yeah, it's the love of money. The love of money. Bukan senang. Bukan senang. Terutamanya dalam segi kewangan. Selalu kita memang berkurangan, kan? Siapa di sini boleh beritahu saya tentang kewangan kamu dah cukup, dah melimpah-limpah. Ada tak? Tak cukup, ada. Masih mau? Ya, mungkin kita mau, tapi jangan sampai tamak. Ya, kerana ada kalanya ketamakan, ada kalanya kerana kita menjadi angkuh. Ya, kalau kita kaya, kita jadi angkuh. Itulah banyak kali orang yang kaya dalam gereja-gereja. Ya, mereka cakap lebih kuat sikit. Kita kena jaga-jaga. Alright? Ketamakan. Segala gejala, segala root of all evil, segala kejahatan akan sampai kerana kita tamak. Oleh itu sebagai pastor kita kena jaga-jaga. Tentang kewangan. Dan nombor 2, Lukas. Mungkin Johnny boleh tolong baca Lukas. Baik, Pastor. Lukas 12, 19, 21 dan juga 21. Oke, 19. Sesudah itu aku akan berkata kepada jiwaku, jiwaku ada padamu banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah dan bersenang-senanglah. Tapi firman Allah kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah kau sediakan untuk siapakah itu nanti? Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Ada orang yang kaya secara fizikal, secara duniawi, tapi mereka tak kaya, poor. Mereka poor is what? Poor. Boleh beritahu saya Miskin. Mereka miskin di Tuhan. Ya, miskin di Tuhan. Oleh itu ini ayat yang baik untuk memperingatkan kita supaya kita harus kaya di Tuhan. Bukan hanya sekadar fizikal. Kalau kamu semua ada rumah, ada kereta semua, memang puji Tuhan ya. Tapi kita jangan sampai tamak. Ya, hanya investing pada duniawi. Ya, kita harus invest pada kerajaan Tuhan, Kingdom of God. Saya percaya kamu semua pernah belajar tentang kewangan lah. Okay, no problem lah. Alright. Kecuali kamu ada question, masalah nak tanya, soalan nak tanya. Okay lah. Okay, kita hidup secara berkemampuan. Alright. Bukan semua pastor menerima kewangan yang sama. Gereja besar, gereja kecil, ataupun ada pastor juga mereka masuk dalam perkampungan. Tak ada wang. Kecuali pastor-pastor di Kuala Lumpur. Gereja besar sikit. Alright.
ramai pastor ada kereta kerana mereka kena mobile, kena travel, kena pergi sini ke sana ke. Tapi di perkampungan kecil, ya, pendalaman, mungkin tak ada kereta. Tak ada orang ada kereta juga, tak ada. Semua orang berjalan kaki. Ya. Oleh itu hidup secara berkemampuan. Jangan hutang. Jangan hutang. Yelah, ramai orang mereka hutang bank lah, kena pinjam dari bank lah. Tapi kalau boleh jangan pinjam dari orang lain. Saya nak beli Coca-Cola lah. Boleh pinjam duit tak? Saya nak minum Starbucks lah. Sekali-sekala okey. Ada kalanya hidup kita nak macam hidup macam orang kaya. Kita kena jaga-jaga. Hidup secara berkemampuan. Kalau ada mampu, okey. Ya. Belanjawan harus fleksibel dan realistik. Ya. Fleksibel. Kena ada Inggeris kata kena ada belanjawan, budget. Budget. Ya, kalau boleh plan lah dengan isteri, dengan keluarga. Okey, kita ada wang begini, berapa peratusan ke sini, ke sana. Alright. 10% untuk Tuhan semua. Kalau boleh ya, kalau boleh. Alright. Kalau boleh tiap-tiap bulan simpan lah. Bagi saya kalau boleh lah simpan 5%. Kurang-kurangnya kalau boleh simpan 10% lagi baik. 5%. Ada orang beli FD, fixed deposit dalam bank. Okey, ramai kamu kerana Bumi Putra, kalau boleh ya Putra, beli ASN, Amanah Saham Nasional. Bunga dia tinggi sikit, kan? Tapi ingat sini ya, wang yang masuk jangan ambil keluar. Susah-susah pun jangan ambil keluar. Jangan hari ini masuk, esok ambil keluar. Ya, tak ada guna. Tak ada guna. Ramai orang mempunyai masalah ini. Saya pernah nampak. Dulu saya pergi bank simpanan kan. Ramai orang. Ya, nanti ya saya pause dulu. Tak apa. Simpan sekecil-kecilnya. RM10, RM50, tak apa. Dah masuk, dah melabur, jangan ambil keluar. Jangan. Sampai 5 tahun, terutamanya tahun ke-7. Okey. Tahun ke-7. Okey, kamu akan nampak bezanya. Beza dalam pelaburan kamu. Tahun ke-7. Tahun pertama, kedua, ketiga tak nampak apa-apa. Tahun ke-7. Wah, okey. Okey, puji Tuhan. Susah-susah pun kalau boleh jangan ambil wang itu. Masuk dalam ASN. Kamu semua Bumi Putra. Ya. Kami tak ada choice. Orang Cina tak ada choice. Mesti masuk Maybank lah, Public Bank lah, FD lah, tak ada choice lah. Okay? Kalau kamu ada choice, kamu ada. Guna. Ya, guna skala yang apa kerajaan memberi manfaat, faedah pada kamu semua. Guna. Tapi yang penting, itu yang saya nak katakan.
Don't disagree with me. Jangan don't disagree with me ya. Right? Dah masuk, jangan ambil keluar. Jangan. Susah-susah pun tak apa. Wah, minggu ini yang susah lah, tak cukup lah. Okey, tak apa, susah. Minggu depan ada gaji. Jangan ambil keluar. Kerana kalau kamu sekali ambil keluar, dah biasa. Tak apalah. Dah. Kalau tak cukup wang, ambil dari SN. Jangan. Dah melabur, biarkan dia di sana. Sampai 7 tahun, kamu akan nampak beza ni. Okey? Buat belanjawan dan juga merancang untuk masa kecemasan. Saya tak berapa pastilah kalau boleh beli insurans. Kamu semua ada insurans? Alright? Insurans besar ke kecil ke tak apa. Ya. Di tempat-tempat kamu cari kawan, kalau ada agent, Great Eastern, AIA semua, bincang dengan mereka. Apakah cara-cara ya untuk membeli insurans untuk masa kecemasan. Ya. Tengok saya baru ada operation. Nampak? Ini operation untuk jantung. Jantung Operation itu dari nada dari sini sampai bawah. Dia macam buka tulang rusuk. Operation jantung. Saya dah guna, puji Tuhan saya ada insurans. Saya dah guna RM90,000. Ya. Kecuali kalau mungkin masuk hospital kerajaan mungkin kurang sikit lah. Tapi kalau masuk hospital kerajaan kena tunggu. Ya. Kalau boleh tunggu, okey lah, tunggulah. Kalau tidak, macam mana? Ya. Saya ada seorang pastor, kawan pastor. Dia kena buat operation tiap tahun kerana dia ada masalah dengan badan dia. Tahun ya. Setiap tahun dia perlu guna kurang RM40,000. Sekarang dia cari hospital kerajaan ya untuk menolong dia. Tiap tahun. Dia seorang pastor. Kalau selalu masuk hospital, macam mana nak melayan kan? Ya. Tapi itu masalah dia lah. Apa yang saya nak katakan di sini ialah kita juga harus merancang untuk kecemasan. Anak-anak, ya, demam, batuk, tengok doktor pun berapa? RM50, RM100, itu pun duit juga kan? Right? Oleh itu kita harus ada satu rancangan untuk masa kecemasan. Okey?